Shalom kepada semua. Firman Tuhan untuk pagi ini adalah daripada Mazmur 1. So saya harap kamu dapat bacakan Mazmur 1 sebelum mendengar firman Tuhan pagi ini. Harap kamu sudah baca. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pagi ini kita berterima kasih, dan untuk peluang mendengar firman-Mu juga kita berterima kasih. Walaupun kita tidak dapat berkumpul di gereja untuk melayani-Mu, Tuhan telah memberi kita peluang untuk mendengar firman-Mu melalui YouTube ini. Berkatilah hamba-hamba-Mu, biarlah firman-Mu menguatkan roh kita semua dan iman kita. Berkatilah hamba-hamba-Mu dengan firman-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, Mazmur 1 ini memberi kita dua gambaran. Satu gambaran adalah mengenai orang yang takut kepada Tuhan, yang dipanggil orang berbahagia. Lagi satu adalah gambaran orang yang tidak takut kepada Tuhan, yaitu orang yang jahat. Dua gambaran tentang orang yang takut kepada Tuhan, lagi satu orang yang tidak takut kepada Tuhan, dan dua jalan yang mereka mengikuti, dan juga kita melihat dua cara hidup mereka, dan juga bagaimana hidup mereka akan berakhir. Dua cara bagaimana hidup mereka akan berakhir. So marilah kita melihat gambaran pertama, orang yang takut kepada Tuhan, yaitu orang yang berbahagia. Nah, ada tiga perkara yang orang yang takut kepada Tuhan ini tidak membuat. Nombor satu, dia tidak mengikut nasihat orang yang jahat, dan dia tidak mengikut contoh orang yang berdosa, dan juga dia tidak bergaul dengan orang yang menghina Tuhan. Dalam hidup kita perlu mengambil beberapa tindakan. Kita perlu buat keputusan dalam hidup kita. Kadang-kadang kita tidak tahu bagaimana kita hendak membuat keputusan itu. So, kita kadang-kadang minta nasihat pada kawan-kawan kita. So, kita lihat di sini, orang yang takut kepada Tuhan, orang yang berbahagia itu tidak akan meminta nasihat ataupun mengikuti nasihat orang yang jahat. Nasihat orang yang bagus, baik, tidak apa. Tetapi janganlah mengikuti nasihat orang yang jahat. Dunia ini penuh dengan orang jahat. So jangan kita minta nasihat pada orang yang jahat. Dan jangan kita mengikuti contoh orang-orang yang berdosa. Kita mungkin lihat hidup mereka gaya, mewah, semua dengan penuh kesenangan dan semua. Tetapi jangan kita ikut contoh mereka. Sebab mereka orang yang berdosa. Jangan kita mengikuti contoh mereka. Jika kita mengikuti contoh, biarlah kita ikuti contoh Yesus Kristus saja, dan bukan orang lain. Dan jangan juga bergaul dengan orang yang menghina Tuhan. Banyak orang menghina Tuhan. Bagaimana dengan cara mereka hidup, dalam cara bagaimana mereka bercakap. Banyak perkara kita boleh lihat dalam dunia bagaimana orang menghina Tuhan. Jangan kita bergaul dengan orang-orang yang menghina Tuhan. Kita perlu takut kepada Tuhan, bukan hina Tuhan. So jangan bergaul dengan orang-orang begini. Dan kita juga melihat, jika kita baca buku Kejadian bab 13 mengenai Abraham dan juga Lot. Abraham dan Lot berpisah sebab harta benda mereka sangat banyak dan mereka perlulah berpisah. So kita baca dari ayat 14, bab 13 ayat 14. Selepas Lot meninggalkan tempat itu, tempat di mana mereka berada, Lot telah memilih tempat dekat Sodom dan Gomora. Dia melihat tempat keseluruhannya
Dan Abraham memberi peluang kepada Lot untuk memilih tempat yang dia mau. Dan kita melihat dia memilih tempat yang sangat subur dan hijau dekat Sodom dan Gomora. Dan kita juga baca bahawa dia telah membuat kemah dia, membina kemah dia di luar Sodom dan Gomora. Nah, perangai orang Sodom dan Gomora tidak baik. Mereka tidak takut kepada Tuhan. Mereka jahat. Mereka menghina Tuhan. Cara hidup mereka tak baik. Tetapi bila Lot membina kemahnya di luar Sodom dan Gomora, dia pergi ke dalam Sodom dan Gomora, dia berkawan dengan mereka, dia melihat semua perkara di sana, dan lepas itu dia membuka kemahnya dari luar dan membina kemahnya di dalam Sodom dan Gomora. Dan sudah dapat banyak kawan. Pergaulannya telah menukar cara hidup dia, perangai dia, cakapan dia, semua sudah jadi tukar seperti orang Sodom dan Gomora. Dan bila kita lihat bila malaikat datang untuk menghapuskan Sodom dan Gomora, ada orang-orang Sodom Gomora datang mengetuk pintu Lot, dan jawapan Lot kepada mereka itu tidak bagus. Orang yang mengetuk pintu meminta tetamu-tetamu Lot diberi kepada mereka. Tetapi Lot menjawab, saya ada 2 anak gadis muda yang dia boleh memberi kepada mereka. Jangan kacau tetamu-tetamu ni. Manakala Lot boleh minta malaikat itu menghukumi orang-orang Sodom dan Gomora. Tetapi Lot tidak berbuat begitu. Lot sudah bergaul dengan mereka, dia sudah fikir seperti mereka, dan dia juga cakap seperti mereka. Pergaulan itu telah menukar cara hidup Lot. So janganlah kita bergaul dengan orang-orang yang hina Tuhan. Mengikuti contoh dalam Mazmur 1 ini, jangan kita mengikuti nasihat orang jahat, jangan kita mengikuti contoh orang-orang yang berdosa, jangan kita bergaul dengan orang-orang yang menghina Tuhan. Berwaspadalah dengan cara kita hidup. Dan apa yang berlaku, dia ini tidak buat begitu sebab dia taati Taurat Tuhan, hukum-hukum Tuhan, ayat-ayat suci Tuhan, dan juga Alkitab. So dia buat renungannya siang dan malam. Dia buat renungan Taurat Tuhan siang dan malam. Dia sangat taati dan sangat sukai ayat-ayat suci Tuhan. So dia membuat renungan dia siang dan malam. Oleh sebab itu, Mazmur 1 ayat 3 memberitahu kita, dia berjaya dalam segala usahanya. Dia adalah seperti pokok yang ditanam di tepi sungai, yang berbuah pada musimnya dan tidak pernah layu daunnya. Begitulah berkat yang Tuhan beri kepada mereka yang taati dan membuat renungan mereka siang dan malam pada ayat-ayat suci ini. Orang yang taati Tuhan, inilah berkat yang mereka akan terima. So ini adalah satu gambaran contoh yang bagus untuk kita mengikuti. Nah, bila kita berbandingan, kita juga melihat orang yang tidak takut kepada Tuhan. Dia adalah dipanggil orang yang jahat, dan dia melakukan 3 perkara itu. Apa yang dia buat? Dia mengikuti nasihat orang jahat, dia mengikuti contoh orang yang berdosa, dan dia juga bergaul dengan orang yang menghina Tuhan. Dia membuat 3 perkara ini, dan oleh sebab itu dia dihukum oleh Tuhan, dan dia dipisahkan daripada umatnya. Dan akhirnya kita lihat dia menuju kepada kebinasaan. Tak guna hidupnya, hancur hidupnya sebab dia tidak takut kepada Tuhan. So kita melihat daripada petikan ini satu amaran kepada kita dalam hidup kita. Jika kita mengikuti orang yang takut kepada Tuhan, jalan yang akan membawa kemenangan
dari segi rohani kepada kita. Jika tidak, kita akan menjadi seperti orang jahat yang menjalan jalan rohani yang tidak memberi kemenangan kepada kita. So marilah kita mengikuti orang yang berbahagia ini, orang yang takut kepada Tuhan ini, dan menerima berkat-berkat yang Tuhan ada untuk kita. Kita perlulah memisahkan diri kita daripada dunia ini dan semua kejahatan yang ada dalam dunia ini. Kita perlulah sayangi firman Tuhan dan perlulah buat renungan kita siang dan malam. Semua janji-janji Tuhan kita bacakan, ayat-ayat suci Tuhan semua kita bacakan, buat renungan siang dan malam. Juga kita perlulah mendekati tempat di mana kita boleh dapat mendengar firman Tuhan. Kerap kita perlu pergi kepada gereja, rumah ibadat kita, supaya kita boleh dengar firman-firman Tuhan untuk menguatkan roh kita, untuk tumbuh dalam rohani kita. Biarlah Tuhan menolong kamu mengikuti cara hidup orang yang takut kepada Tuhan, seperti orang yang berbahagia dan terima berkat daripada Tuhan, dan juga menjadi satu alat ataupun cara bagaimana orang lain juga boleh diberkati. Hidup kamu diberkati dan kamu boleh jadi berkat kepada orang lain. Tuhan berkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk firman-Mu pagi ini kita berterima kasih. Dua orang di depan kita. Bila kita bandingkan, Tuhan memanggil kita mengikuti cara hidup orang yang takut kepada Tuhan, orang yang berbahagia. Dan kita bolehlah terima berkat-Mu jika kita mencontohi orang yang berbahagia itu. Biarlah hidup kita diberkati Tuhan, dan juga biarlah hidup kita membawa berkat kepada orang-orang lain juga. Terima kasihlah untuk firman-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berkati kamu semua. Sekian.